Kita ke Bumi Kenyalang, antara fokus hari ini iaitu kerajaan negeri fokus teroka sektor ekonomi baru. Perinciannya bersama Bu Mawin. Silakan. Ya, Sahih. Terima kasih. Sarawak mampu muncul sebagai kuasa ekonomi utama di Malaysia melalui penerokaan dalam sektor ekonomi baru. Ini termasuklah sektor tenaga boleh diperbaharui selain memberi fokus kepada isu perubahan iklim. Premier Sarawak Dato' Petinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg memberitahu Sarawak komited menjana pendapatan baharu menerusi perdagangan dan penyimpanan karbon serta penghasilan bahan api boleh diperbaharui daripada alga. Usaha tersebut bakal melonjak ekonomi Sarawak dengan pendapatan yang direkodkan pada suku pertama tahun ini berjumlah RM5 bilion. Beliau berucap pada majlis makan malam Kelab Penyokong GPS di Kuching sempena selesainya mesyuarat pertama penggal kedua Dewan Undangan Negeri Sarawak ke-19. Sementara itu, Dato' Petinggi Abang Johari merupakan pengerusi gabungan Parti Sarawak merakamkan penghargaan kepada semua wakil rakyat GPS yang telah mempamerkan kredibiliti masing-masing sepanjang persidangan DUN kali ini. Kesemua adun GPS telah menyampaikan hujah dengan bernas serta berfakta. Sambutan Gawai Dayak 2023 tahun ini akan memartabatkan keunikan warisan dan budaya Bumi Kenyalang, sebuah negeri maju selain meraihkan 60 tahun Sarawak Merdeka. Timbalan Premier Sarawak Dato' Amar Douglas Ugambas berkata, sambutan tahun ini melibatkan tiga acara utama yang akan diadakan di Bandaraya Kuching. Dato' Amar Douglas Ugambas berkata Perdana Menteri Dato' Seri Anwar Ibrahim dijangka menyerikan Majlis Makan Malam Gawai Dayak yang akan diadakan pada 7 Jun depan di Pusat Konvensyen Borneo Kuching. Dalam pada itu, bagi menyerikan lagi sambutan kali ini, pelbagai etnik dan persatuan dialu-alukan menyertai dan memeriahkan perarakan Niti Daun yang akan diadakan pada 17 Jun kelak. We welcome ethnic lain, tapi dia kena pakaian Dayak lah. But we will all walk together. Perarakan itu akan disertai Premier Sarawak Dato' Petinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg yang bermula di bangunan Tun Jugah menuju ke Tebingan Kuching melibatkan lebih 80 kontijen menggunakan kostum tradisional masing-masing. Beliau berkata demikian semasa sidang media sambutan Gawai Dayak 2023 di Pusat Konvensyen Borneo Kuching hari ini. Sementara itu, Festival Gawai Bazaar akan bermula pada 16 Jun hingga 25 Jun disertai 200 gerai termasuk menjual makanan dan kraftangan. Bertemakan segulai sejalai atau Together in Unity, Dato' Amar Douglas Ugah berkata ia menekankan kepentingan perpaduan di kalangan pelbagai masyarakat di Sarawak. Dia kena pakaian Dayak lah. Polis Diraja Malaysia Sibu berjaya menahan dua individu dan merampas dua batang pokok ganja tengah malam semalam. Menurut Ketua Polis Daerah Sibu, Assistant Commissioner Zulkifli Suhaili, serbuan dijalankan oleh sepasukan polis daripada Bahagian Siasatan Jenayah Narkotik IPD Sibu ke atas sebuah rumah di Jalan Rambai di Sibu. Katanya seorang lelaki berusia 50 tahun dan seorang wanita berusia 55 tahun ditahan dalam serbuan itu. Bercakap di sidang media di Sibu pagi ini, ACP Zulkifli mendedahkan pihaknya merampas dua polybag hitam yang mengandungi dua batang pokok, disyaki pokok ganja, serta satu polybag hitam yang mengandungi tanah dan dedaun kering yang disyaki dadah jenis ganja. Kita telah rampas alat yang digunakan untuk menyimpan pokok-pokok ni, dua pokok ni yang disebut incubator lah, macam satu bag yang besar. Dalam tu adalah sistem pengudaraan dia, alatan-alatan lain lah mungkin yang digunakan untuk menghidupkan pokok-pokok ganja ni. Kita ada rampasan juga sampel pokok. Polis turut menyita sebuah kenderaan jenis Honda yang bernilai RM80,000, manakala ujian saringan air kencing yang dijalankan mendapati kedua-dua suspek negatif dadah. Suspek tidak mempunyai rekod lampau berkaitan dadah dan telah direman selama 4 hari bagi membantu siasatan. Namun katanya siasatan masih dijalankan untuk memastikan daripada mana pokok ganja tersebut diperolehi oleh suspek. Kes disiasat di bawah Seksyen 6B Akta Dadah Berbahaya 1952 yang memperuntukkan hukuman penjara seumur hidup dan dihukum dengan sebatan yang tidak kurang daripada 6 sebatan jika disabitkan kesalahan. Perpaduan dalam kepelbagaian, itulah yang dapat disaksikan semasa sambutan Minggu Perpaduan Kebangsaan 2023 di Tebingan Kuching. Baik, ikuti laporan khas wartawan Sazwan Kadil.
Perpaduan dalam kepelbagaian. Menyemarakkan semangat perpaduan, menyebarkan pengetahuan, kefahaman dan penghayatan adat resam serta kebudayaan yang ada di Malaysia. Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riyatuddin Al-Mustafa Billah Shah menitahkan tiga perkara penting yang perlu disemai dalam kalangan rakyat Malaysia bagi memperkukuhkan perpaduan dan rakyat pelbagai kaum, bangsa dan agama di negeri ini bagi mengurangkan perbezaan sesama diri. Seperti pepatah Melayu, pepatah Inggeris, charity begins at home. Kepatutan saya menyatakan di sini itu unity begins at home ataupun perpaduan bermula daripada rumah itu. Minggu Perpaduan yang bermula pada 20 hingga 28 Mei menampilkan pelbagai pengisian aktiviti ekspresi, kasih, persahabatan dan persaudaraan yang dilaksanakan bagi memperkukuhkan semangat perpaduan dengan melibatkan pelbagai agensi, peniaga, orang awam serta pengunjung yang hadir ke program tersebut. Tujuan kita ialah untuk menampil dan mempamerkan kaum etnik kita yang kecil, menunjukkan kita salah satu etnik yang menyokonglah idea perpaduan ini di kalangan bangsa kita yang berbilang kaum di Malaysia. Mungkin sebegini memanglah bagus untuk mengetengahkan kebudayaan kita tu yang mati racial. Dah lama ada di Sarawak tu. Harus dicontohi di negeri lain di dalam Malaysia. Merasa amat berbangga dapat menyertai Minggu Perpaduan Negara 2023 ini bagi mewakili masyarakat orang asli Semenanjung Malaysia. Jadi kita akan tampilkan dengan semangat, suka, gembira untuk kita showkan dengan konsep memenuhi perpaduan yang diwarawalkan oleh PMX. Penyanyi nombor satu Malaysia Datuk Seri Siti Nurhaliza Tarudin yang berpeluang membuat persembahan pada malam irama Sama-sama Kita menyatakan Minggu Perpaduan merupakan satu platform yang baik untuk meningkatkan semangat perpaduan sesama rakyat. Saya rasa inilah masanya untuk saya kembali bertemu dengan peminat saya di Sarawak dan kita sama-sama meraikan perpaduan yang ada di Malaysia ni kan, sebab itu keunikan yang Malaysia ada. Kita ada pelbagai kaum, pelbagai agama, berbilang bangsa dan kita boleh hidup dengan aman damai. Sementara itu, artis tanah air Malaysia lain yang juga membuat persembahan pada malam tersebut turut menyambut baik dan merasa gembira kerana dapat menjayakan program tersebut. Semestinya saya rasa sangat bersyukur dan berbangga kerana dipilih antara wakil mewakili saya punya tempat iaitu Sabah dan juga dapat bersama-sama dengan artis-artis yang ada bersama-sama dalam perpaduan Minggu Perpaduan di Sarawak pula, di jiran sebelah Borneo. Semua pun menyambut kedatangan saya dengan bagus. Thank you so much orang Sarawak, kami sayang kita. Kali ini adalah untuk perpaduan punya event ini daripada Kementerian Perpaduan dan kami rasa sangat bangga sebab dapat nyanyi lagu dengan artis-artis yang nama besar dan sangat famous. Bila saya dijemput kali ini untuk bersama-sama menjayakan Minggu Perpaduan 2023, saya rasa sangat bangga sebagai seorang rakyat Malaysia because inilah sebenarnya Malaysia kita. Inilah sebenarnya apa yang mungkin orang kat luar tak tahu, yang that we are so beautifully diversified, pelbagai kaum, agama, bangsa, apa semua. So benda ni sangat cantik sebenarnya. Penglibatan setiap lapisan masyarakat, tidak mengira bangsa, kaum dan agama, membuktikan keakraban, keharmonian dan jalinan perpaduan yang utuh dalam kalangan semua rakyat Malaysia. Kejayaan pelaksanaan sambutan Minggu Perpaduan 2023 peringkat kebangsaan di Tebingan Kuching membuktikan hubungan perpaduan dalam kepelbagaian antara rakyat Malaysia terjalin kukuh, aman dan damai tanpa mengira latar belakang kaum, agama dan bangsa. Sajuan Kadil, RTM.
Baik, saudara, perkongsian itu tadi mengakhiri berita dari Sarawak. Salam Malaysia Medani. Kita kembali bersama Sahi di Angkasa Puri. Sahi, silakan. Terima kasih, Bu Mah.